Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Universiti Kebangsaan Malaysia kerana telah memilih saya untuk menjalankan proses temuduga ini. Saya, Tengku Muhammad Adam bin Tengku Hamzah, bernombor kad pengenalan 96110103-5097. Saya dilahirkan di Hospital Tengku Ani, Pasir Putih, Kelantan. Bapa saya bernama Tengku Hamzah bin Tengku Sumal, kerja sebagai seorang petani. Manakala ibu saya bernama Tuan Pah binti Tan Kecil, bekerja sebagai suri rumah tetap. Saya mempunyai 10 orang adik-beradik dan saya merupakan anak yang bongsu. Pada peringkat STPM, saya belajar di SMK Cheong Ruku. Alhamdulillah, saya telah mendapat keputusan cemerlang iaitu 3.34. Hobi saya pada masa lapang ialah bermain bola sepak dan sepak takraw. Saya patut dipilih ke program ini kerana minat saya yang mendalam terhadap sains bangunan. Saya ingin mengetahui lebih lanjut tentang pembangunan yang mempentingkan kelestarian alam. Bagi saya, pembangunan yang mementingkan kelestarian alam amat penting bagi menjamin keseimbangan ekosistem kita. Contohnya, di IPTA sendiri kita dapat melihat taman-taman yang dibina mementingkan kelestarian alam. Matlamat saya apabila menamatkan pengajian di Universiti Kebangsaan Malaysia kelak ialah saya ingin mendapatkan pekerjaan dalam bidang ini. Saya ingin menyumbang tenaga dalam pembangunan di negara kita yang mementingkan kelestarian alam. Kerana dengan pembangunan yang berlaku ini, kita akan dapat bersaing dengan negara-negara maju yang lain. Saya ingin menyumbangkan idea-idea yang benar bagi memastikan objektif negara untuk mencapai pembangunan mengikut kelestarian alam. Oleh itu, saya berpendapat pembangunan yang mementingkan keseimbangan alam ini amat penting dan saya ingin belajar mengenainya. Pada peringkat SPM, saya telah aktif dalam kurikulum di sekolah. Antaranya, saya telah mewakili sekolah dalam pertandingan bola bali peringkat daerah. Saya juga telah dilantik sebagai naik setiausaha kelab kepegawaian sukan dan catur di mana saya telah menguruskan atur cara pada hari sukan sekolah. Pada peringkat STPM pula, saya telah menyertai Pertahanan Awam Malaysia iaitu PISPA dan merupakan ahli aktif di mana saya telah menyertai pelbagai aktiviti yang dijalankan. Saya juga telah menerima anugerah pengetua pada tahun 2015 atas kecemerlangan saya pada peperiksaan STPM. Penanaman pokok kenaf ini adalah disebabkan permintaan tinggi terhadap proses pembuatan perabot. Oleh itu, penduduk di kawasan ini telah menanam pokok kenaf secara besar-besaran bagi menampung pendapatan mereka. Penggunaan jentera-jentera moden telah membantu dalam proses penanaman dan juga telah membantu dalam proses pembesaran pokok kenaf ini dengan cepat. Dengan adanya penanaman pokok kenaf ini membantu penduduk di kawasan ini untuk terus membangun. Oleh itu, penanaman pokok kenaf ini telah membantu penduduk di kawasan ini meningkatkan lagi taraf ekonomi dan taraf hidup mereka. Akhir sekali, saya berharap agar terpilih bagi melanjutkan pelajaran dalam jurusan sains pembangunan ini bagi merealisasikan impian saya untuk belajar di Universiti Kebangsaan Malaysia. Sekian, terima kasih.